Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak try buat speed typing test, sejauh mana saya menaip. Jadi kita mulakan sekarang. So send. Oh, 27 per minute. Main kad. Okay. Ini adalah skor saya. 27 words per minute. Tak tahu 118 CPM ni apa. 100% accuracy, so better than nothing.